Friend go. Tak tak tak. Friend go apa tu? Tak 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 kena. Siapa delete? Aku delete dia. Bila aku delete friend? Stop, stop, stop. Bila aku delete? Sekejap lah ni. Jauh. Jauh anak ni. Sedap ke? Entah lah. Sedap ke lah. Entah. Black power. Double kill. Baik. Babi. Bawa ni emang. Abi ramai masuk lag. Sampai tu kita lah. Bawa tok amai. Mana? Bawa tok, bawa tok, naik. Mari tu. Jauh sok dan. Tu lah apa hendak dah ni. Tapi lah. Kena KS. Itu. Dah warna merah misteri aku. Headshot.
Alat. Alah. Naik 30 ni apa? Satu tiga. Nama? Nama? Naik berapa? Satu kill 36. Eh banyak? Pakai misteri bus. Aku pakai kak. Naik 30. Ni kadang-kadang dapat 40 dalam kepala. Oh ya. Yeah. Aku 30 halan. Sniper. Macam aku mati. Sniper naik banyak. 30. Dia tu 30, rifle 20. Jadi ya. Jadi. Alah.